di penyara wanita kajian ni lainnya dengan penyara lelaki kerana kita ada menerima prospek yang sedang mengandung. Ada kita terima juga dia mengandung dan nak cukup hari dah pula nak beranak kan <laughs> nak bersalin saya pernah terima pukul 9 malam polis hantar dan polis kata dia ni macam kat lokap tadi macam dah ada sakit-sakit dah ha iya ke saya kata berapa bulan dah tadi dia cakap uh, dah nak cukup bulan tapi ni macam uh, dia nak bersalin lah pula ha, uh, itu yang kita ada doktor dekat dalam kalau kita terima macam tu kita terus panggil doktor ataupun MA untuk checking untuk cek dia dan kita terus hantar ke hospital. Bagi kita terima prospek yang baru awalan mengandung ataupun pertengahan mengandung dan dia pun tak tahu sama ada dia mengandung ke tak. First yang saya cakap tadi di mana kita ada doktor dan juga uh, MA dipanggil reception tadi tu penerimaan tu untuk temudu temuduga prospek ni. Persoalan yang pertama kan doktor akan tanya awak mengandung ke tak mengandung? Saya tak pasti. Kita ada test, urine test untuk mengenal pasti bahawa dia tu mengandung ke tak mengandung. Bila dia mengandung, kita akan bawa rawatan. Kalau dia tak ada buku, ha, buku untuk rawatan tu, memang kita akan set time dia, appointment dia dengan klinik kesihatan, memang kita akan bawa untuk buat rawatan. Dan sehinggalah dia melahirkan anak tersebut. Bila melahirkan anak tersebut, kita juga membantu untuk buat surat beranak kepada anak berikut. Dalam proses itu, sama ada prospek nak bagi pada pewaris dia ataupun prospek nak jaga. Prospek boleh menjaga anak dia sehingga umur 3 tahun. Untuk pospek yang mengandung ini Apabila kita dah dapat kenal pasti Yang dia ni betul mengandung Dan dia ni pun mengaku dia mengandung Kita akan asingkan dia Dengan pospek lain Dan bila dia bersalin pun Kita akan asingkan dia Duduk di seat bay Dia panggil Dengan kanak-kanak Dengan baby Duduk di seat bay itu Tidak bercampur dengan pospek yang lain uh, Memang kita ada asingan Kita asingkan dia Sehinggalah dia sihat Dan kanak-kanak itu Sehinggalah umur dia 3 tahun Bagi pospek yang bersalin di dalam Haa uh, maksudnya di hospital dan dibawa balik ke dalam sebab dia masih lagi menjalani hukuman diet uh, berpantang tu lah pihak jabatan yang lah jaga pihak uh, penjara yang jaga yang sediakan ration dia bukanlah seperti orang berpantang tetapi kita bagi bubur kepada dia lah bagi dia nasi, ikan yang boleh dia makan. Biasanya kalau lauk tu kita tahulah Paspek ini uh, baru lepas bersalin kita tidaklah bagi dia lauk yang boleh mendatangkan penyakit lagi kat dia kan. Contoh ikan kembung ke kita tak bagilah. Ayam tu memang ada. Memang itu dalam ration dia Ikan selar kita bagi dia ikan selar lah Tapi nak pantang seperti kat luar tu memang tak lah ha, Tapi kita bagi dia stokin Kita bagi Dan rawatan anak juga Kita bagi kat luar Contohnya macam lahir Anak tu ada kuning kan Kita bawa rawatan Malah ibu masih lagi dalam berpantang Cikgu kami ni uh, kami ni Membantu membawa Tidak perlu ibu sekali pergi ke klinik Mana yang wardress-wardress yang belum kahwin tu Saya akan selalu cakap ah, ha, Belajar dulu ha, <laughs> Ha, inilah masa kamu belajar. Besok kamu dah kahwin. Kamu dah pandai nak handle macam mana nak bawa anak pergi rawatan uh, kuning. ah ha, saya selalu cakap macam tu. Sebab kadang-kadang kita ni pada budak-budak sekarang ni tak boleh nak, nak serius sangat kan. Oh, itu yang saya katakan. Tegas itu perlu tapi tidak perlu garang. Mana yang ada keluarga nak bantu nak bagi keperluan baby itu kepada prospek kita benarkan. Contohnya seperti pampers, baju baby, modest ibu, aa, kita benarkan. Dan pihak luar contohnya dapat apa ni NGO NGO luar memberikan sumbangan kepada kami sangat kami alu-alukan. Memang kami menerima dia kadang-kadang dia tanya puan, uh, baby kat sini uh, makan susu apa, lah? minum susu apa lah? dashady pun kami tima preso pun kami tima, apa-apa jenis brand susu pun kami tima, janji dia tidak mudaratkan kepada baby sebab kita pada doktor kat dalam, so doktor tapis dulu, apa yang keluarga bagi and then baru kita bagi kepada prospek dan baby tersebut lah, kalau dia ada duit dan kita benarkan, dia request untuk keluarkan duit dia, untuk beli keperluan asas dia lah, kita bagi, nak beli pampers ke, dia nak beli baju anak dia ke kita bagilah selalunya lah kita akan tanya bila prospek ni melahirkan anak kamu nak jaga anak ni ke macam mana ataupun ada keluarga yang nak nak datang ambil ke ataupun kamu nak serahkan ke kepada kebajikan masyarakat ataupun kamu ada orang yang memang dah kamu janji untuk menjaga anak kamu ni ha itu je kita tanya so pemprosesan itu kita buat secara betul lah daripada mahkamah kita serahkan kalau kita nak serahkan anak uh, prospek ini kepada pewaris pun kita ada black white kita tidak serahkan begitu saja contohnya yang dia uh, Rayman tu uh, dia pergi mahkamah dia kata nak serahkan kepada keluarga dia pun uh, kita secara black kita tidak uh, simply, simply untuk bagi macam itu sajalah sebab kita tak nak timbul perkara berbangkit dah akan datang dan salah satu juga nanti jadi kesalahan pula dia tuduh pula pegawai penjaga jual anak pula kan yang <laughs> itu kita tak mau lah so prosesan itu kita ikut yang belit lah pegawai kebajikan akan uruskan dengan keluarga ataupun kalau keluarga tak ada ambil dan dia tak boleh nak jaga dia kata dia tidak mampu kita akan serahkan kepada kebajikan masyarakat untuk menjaga dia kena tangkap dan dia ada anak kecil pada masa itu dia bawa sekali. Kita terima. Tetapi kalau dia kena tangkap, dia tidak bawa anak itu, anak itu dekat luar lah maksudnya dia nak request buat masuk dalam itu dia kena melalui uh, mahkamah juga dia melalui juga jabatan antara dengan mahkamah dengan jabatan tapi kita kena make sure kan jabatan kena make sure kan bahawa umur dia uh, tidak lebih daripada 3 tahun kalau lebih daripada 3 tahun memang kita serah kepada kebajikan masyarakat untuk penjagaan sementara ataupun ada waris yang boleh menjaga sementara selama dia menjalani hukuman di penjara walaupun foreigner kita ada baru ni saya terima Myanmar tu dia bawa dua orang anak dia Ha, tapi kita tidak boleh kata tak terima sebab dia memang tangkap bersama dengan anak dan dia bawa ke dalam bersama dengan anak so kita kena terima cuma kita pastikan itulah dia tidak boleh melebihi umur 3 tahun sebab itu bagusnya Malaysia ni kebajikan masyarakat dia membantu membantu menjaga anak ini tidak dibiarkan ha, itu yang saya memang puji lah bagusnya kolaborasi antara jabatan antara agensi kan yang dimaksudkan kebajikan masyarakat menjaga anak-anak ni uh, di luar masa kita reception tu dia mengadu puan saya kena tangkap uh, anak saya ada dua orang dekat luar tak ada siapa yang nak jaga itu yang tugas pegawai kebajikan masyarakat yang tadi tu yang ada yang dikedekan dekat dalam jabatan ni tadi dia akan tanya mana alamat kamu apa semua tu dan dia berhubung dengan kebajikan masyarakat di luar untuk melihat anaknya bagaimana keadaan anaknya sekiranya tiada pewaris tugas pegawai kebajikan dekat luar tu lah kebawah kebajikan masyarakat tu lah yang menjaganya dulu di luar dia tidak boleh simply untuk bawa masuk semula kan tak boleh bawa masuk lah ke dalam tu yang tu yang saya kata kerjasama bagusnya dengan pihak luar dengan kebajikan masyarakat di luar setakat ini hukuman apabila ibu telah selesai menjalani hukuman dia nak ambil semula anak dia dekat kebajikan masyarakat yang dikatakan tadi dia tumpang sementara tu kan sedangkan ini saya tahu tak ada masalah untuk dia ambil semula anak dia dan ataupun dalam masa dia jalani hukuman itu warga dia pula datang kata boleh, mem boleh membantu untuk menjaga anak dia itu pengurusan antara dia dengan pegawai kebajikan untuk mengambil untuk dan menjaga anak dia tak ada, tak ada masalah lah